yang agak tinggi. Dia mengetahui ada orang itu. Wah, tembakan daripada celah mana itu? Uhigh, 4 sudah elimination, boleh menjadi 6 ataupun 7. BTR sebenarnya mereka rotate daripada kawasan bawah sebentar, tapi mereka kena lawan kat sini. BTR hampir menang sudah, satu dua play tinggal kasih saksi. Dia akan berdiri, Uhigh, dia kena 1v1. Berjaya! Uhigh boy! Nyawa yang kurang daripada 5% dapat untuk clash situasi tersebut dan dapat menyelamatkan lagi dua orang pasukan BTR. 5 markah dianugerahkan kepada pasukan BTR. Yang menariknya, dia clash benda tu, dia clash last fight itu dengan menggunakan SLR. Uhigh boy, kita harapkan production boleh memberikan kita POV daripada beliau sebentar saja lagi. Tapi Uhigh boy berjaya 5 mata penyingkiran dan mereka masih lagi akan dapat banyak placement point dekat sini. Dengan mereka ada di dalam circle untuk circle-circle akhir, minit 20. Wow, kalaulah mungkin ada nasib baiklah. Memang sangat-sangat cantik perlawanan itu. Yang di mana nampak seperti tidak ada harapan dengan nyawa yang terlalu sedikit. Kalau dia disentuh sedikit sekalipun, tersentuh dengan pen ke macam mana ke, memang akan rata. Tapi dia mempunyai skill yang sangat baik. Cool. Mason beri jatuh dekat situ. Tapi mereka, dua orang player juga langkah dan knockdown. Megatron, peluang terbesar untuk winner chicken dinner. Oh ya, peluang terbesar sebab Marshall sekarang ini dibiarkan begitu saja. Mereka kena elakkan dan Uhigh akan nampak mungkin mayat Marshall. Tapi Marshall seolah-olah mempunyai karier mental yang agak tinggi. Dia mengetahui ada orang itu. Wah, tembakan daripada celah mana itu? Uhigh, 4 sudah elimination, boleh menjadi 6 ataupun 7. Groza dipegang oleh Uhigh sekarang ini. Kali terakhir di balik gili sud, dia dapatkan ratakan dua skor satu orang. Dan kali ini, dia akan berjaya sekali lagi. Bigatron Alien, winner, chicken dinner. Wow, Uhigh, 6 elimination. 8, kalau ikutkan pada situasi BTR tadi, memang mereka tak ada hak langsung ke atas kemenangan chicken dinner ini kerana kedudukan mereka yang sangat jauh. Di depan mereka ada pasukan GDG, IDR, ada pasukan Kritik. Ada macam-macam yang akan menghalang mereka dengan King pun ada dekat situ. Tetapi Bigatron Alien dengan kemarahan dan kemarahan dan keberangan mungkin daripada Uhigh boy berjaya untuk membawa satu chicken di dalam poket dan satu langkah masuk ke dalam grand final.